friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat kuih lompang. Yes, kuih lompang tu memang ramai yang suka makan kan. I pun suka kuih lompang ni. Dah lah minum petang, evening snack pun kita boleh makan kuih lompang. So, dia punya ingredient pun senang, and then cara buat pun senang. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat kuih lompang. Okey, bahan-bahan untuk buat kuih lompang. Di sini Lina ambil tepung beras, 1,5 cawan tepung beras. Okey, and then 1 sudu makan tepung ubi. Okey, then gula putih 1/2 cawan, and then gula hitam, gula merah. Gula merah 1/2 cawan. Okey, then yang ni air kapur. Okey, air kapur ni 1 sudu kecil. And then kita kena masak gula merah dan gula putih ni. Kita kena buat jadi sirap dulu ya. So untuk masak gula ni Lina ambil 1,5 cawan air. Okey. Yang ni untuk bahan-bahan kuih. Untuk buat kuih base dia. Untuk toppings ke atas kuih lompang tu kita nak letakkan kelapa parut. So di sini Lina ambil lebih kurang 1/2 cawan kelapa parut yang putih. And then dengan kelapa parut ni, bersama dengan kelapa parut ni kita kena masukkan sedikit garam, lebih kurang setengah sudu teh garam ataupun kurang sikit pun boleh lah. And then kita kena kukus dia sekejap, okey, supaya dia bila kita makan tu dia lagi lembut. First kita sekarang boleh start buat dia punya sirap dulu ya. So untuk buat sirap gula tu Lina nak masukkan daun pandan yang disimpul. So jom sekarang kita masak dulu ni gula merah dan gula putih. Okay, first kita masukkan air. Masukkan gula putih, gula merah. Kalau kita masukkan gula Melaka, dia punya color tu tak terang sangat lah. So that's why kita kena masukkan gula merah. Okay, kita kena masak gula sampai larut ya. Biar gula semua cair. Dan kita boleh tutupkan api. Jangan lupa untuk subscribe. Okey, sekarang sirap dah ready. Kita masukkan tepung dulu. Yang ni tepung beras. Dan kita masukkan tepung ubi 1 tablespoon ya. Dan kita masukkan semua pancuran ni sugar syrup ni ya. Air kapur. Okey, sekarang kita tapiskan dulu ya adunan tepung.
Okey, ni dia acuannya Lina nak gunakan untuk buat kuih lompang. Okey, cute kan acuan ini? Ni semua koleksi I punya mother-in-law. Jangan tuang sampai penuh ya. Okay, sekarang make sure you all dah buka api, steamer dah on ya. Sebab kita nak steam kuih ni untuk lebih kurang 20 minit. Okay, sekarang kita boleh kukuskan dia. So, kita kukus lebih kurang 20 minit sampai kuih itu kena masak kan. Dan nanti kita tengok apa dia hasil. Okay. Then, jangan lupa kita kena kukuskan parutan kelapa juga. Okay, it's almost 20 minutes ready. Sekarang kita tengok hasil kuih lompang. Yes. Itu dia. Nice color. Okay. Kuih lompang dah ready. Dah 20 minit. Sekarang kita kena biarkan dia sejuk dulu tau. Okey, sementara kita tunggu kuih sejuk, kita boleh kukuskan kelapa parut dulu. Okey, mix dengan garam, kawul, sekata. Dan kita kukus sekejap. Kita just kukus dia sekejap je. Kalau dia panas, susah untuk kita keluarkan dari acuan tau. Okay, selalu Lina bila pakai pisau macam ni, Lina akan sapukan sedikit minyak tau. Setengah orang mereka sapukan minyak dalam loyan. Kalau dia sejuk, memang tak sejuk tu dia senang keluar. Saya suka acuan ni. Memang cute kan? Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk buat kuih lompang. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resep ni kat rumah. Jangan tak cuba, memang senang untuk buat, memang sedap untuk makan. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.